Tiger. Monkey. Giraffe. Tiger. Cat. Rat. Squirrel. Giraffe. Hippo. Donkey. Dog. Bear. Deer. Iguana. Godzilla. Pig. Horse. Lion. Elephant. Dog. Penguin. Kangaroo. Chimpanzee. Hawks. Rhino. Peacock. Sheep. Zebra. Lion. Dog. Giraffe. Dog. Horse. Deer. Dog.
Diego. Monkey. Cow. Camel. Cat. Deer. Leopard. Butterfly. Deer. Camel. Bee. Hippo. Lion. Buffalo. Ant. Frog. Pig. Crow. Yeah.